Elsa baru balik daripada CDM meeting di Gombak. So sekarang tengah berhenti untuk beli makanan. Bayangkan pukul 1.42 pagi, kedai semua dah tutup. Cari burger pun burger dah tutup. Yang ada hanyalah kedai mamak sahaja. So anak-anak message kata lapar nak makan. Susah belikan nasi goreng pataya untuk diorang lah dekat rumah. Okay, so tak bagus sebenarnya makan malam. Okay, memang tak bagus. Tapi make sure macam kami lepas makan malam pukul 1 nak ke pukul 2 ni, memang kami akan amalkan minum garam buluh. Detox dengan garam buluh ataupun dengan Prolicious. Dan of course memang premium tea full, korset tak boleh tinggal. Every day kena pakai sama macam kita pakai baju dalam kita, baju dalam harian kita lah yang sebelum ni.